Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi perbincangan kita dengan subtopik 5.7 tindak balas kimia yang berlaku dengan kehadiran cahaya. Okey, jadi yang pertama tindak balas kimia yang akan kita bincangkan ialah proses fotosintesis. Di mana proses ini memerlukan kehadiran cahaya matahari untuk menjalankan tindak balas kimia. Jadi di sini pokok atau pertumbuhan sebenarnya dia ada satu pigmen yang bernama klorofil yang boleh memerangkap tenaga cahaya dan dalam proses itu akan menukarkan tenaga cahaya kepada tenaga kimia. Okey, jadi bahan mentah pertama yang diperlukan oleh tumbuhan ialah air. Di mana air ini akan diserap oleh tumbuhan melalui akar. Dan biasanya air ini akan ada bersama dengannya ialah garam mineral. Okey. Okey, seterusnya tumbuhan memerlukan gas karbon dioksida. Jadi ini merupakan bahan mentah yang kedua. Gas karbon dioksida wujud secara semula jadi dalam atmosfera bumi. Okay. Akan dibawa masuk oleh tumbuhan. Di mana gas karbon dioksida ini akan masuk melalui liang-liang stoma yang ada pada permukaan daun. Okay. Liang-liang stoma ini ada pada bahagian atas daun dan juga pada bahagian bawah daun. Okey, seterusnya syarat seterusnya untuk berlakunya fotosintesis mestilah ada tenaga cahaya. Dan tenaga cahaya datang daripada matahari. Dan seterusnya syaratnya perlu ada klorofil, iaitu pigmen berwarna hijau yang wujud dalam organel dinamakan sebagai kloroplas. Jadi sekarang ini dah ada dua bahan mentah yang diperlukan, karbon dioksida air. Kemudian ada syarat keperluannya, tenaga cahaya dah ada, klorofil dah ada. Maka akan berlakulah proses dikenali sebagai fotosintesis yang akan menghasilkan bahan yang dinamakan sebagai glukosa. Glukosa yang dihasilkan akan disalurkan ke bahagian lain tumbuhan tersebut. Jadi glukosa ini sangat penting kerana dia merupakan unit asas untuk menghasilkan tenaga. Jadi penghasilan tenaga dalam proses respirasi memerlukan glukosa ini. Jadi glukosa juga kena ingat merupakan unit kecil bagi karbohidrat. Dan selain daripada glukosa, proses fotosintesis juga akan menghasilkan oksigen. Jadi ini yang dihasilkan dalam proses fotosintesis. Sebenarnya kita tengok kesan cahaya kepada bahan kimia yang peka kepada cahaya dan cara penyimpanan bahan kimia tersebut. Yang pertama, bahan kimia yang berubah apabila terdedah kepada cahaya dipanggil sebagai bahan kimia peka cahaya. Contohnya adalah argentum klorida, argentum bromida, argentum iodida dan juga hidrogen peroksida. Okey, tindak balas akan berlaku apabila bahan kimia peka cahaya terdedah kepada cahaya. Jadi awak kena ingat cahaya juga merupakan sejenis tenaga. Jadi argentum bromida akan apabila terdedah kepada cahaya akan membentuk argentum. Argentum ialah perak dan juga bromida yang berwarna hitam kelabu. Jadi itu yang berlaku. Okay, seterusnya bahan kimia peka cahaya ini digunakan dalam filem fotografi. Ini kaedah lama, kamera lama yang menggunakan filem. Kamera baru sekarang ni digital, tidak lagi menggunakan filem fotografi. Jadi bahagian yang terdedah kepada cahaya akan bertukar menjadi warna hitam kelabu pada filem fotografi. Jadi boleh dilihat di sini. Dapat dilihat di sini, inilah
image yang terbentuk pada filem sebelum diproseslah. Jadi oleh kerana bahan-bahan kimia ini sangat peka pada cahaya, maka cara penyimpanan dia mestilah mengelakkan kehadiran cahaya. Contohnya di sini hidrogen peroksida dan argon klorida perlu disimpan di dalam botol yang gelap. Botol gelap ini akan mengelakkan kemasukan cahaya ke dalam botol tadi dan terkena pada permukaan bahan yang disimpan di situ. Di dalam botol tersebut. Biasanya kertas dan filem fotografi akan disimpan dalam plastik dan bekas gelap. Kerana jika mereka terdedah pada cahaya, maka akan berlaku kerosakan. Maksudnya akan berlaku imej-imej yang tidak diperlukan pada filem tersebut. Jadi itu untuk topik ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.